Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, selamat datang ke Nas Gamer Channel. Kali ini kita nak buat tutorial macam mana nak apa nama buat mod dekat GTA 5. Okey, kita mulakannya sekarang. Okey, first kali kita buka dulu Google Chrome. Okey, Google Chrome. Alright, kita masuklah. Ini dia main page apa ni, GTA5mods.com. Okay, ini dia punya ni. Then, okay, dah sudah ni, kita buka ni satu lagi. Ini search, kena search kat Google lah. Type je OpenIV macam ni, OpenIV. Lepas tu jangan keluar dia punya lah. Ataupun korang senang je, korang klik je link description kat bawah. Alright. Link dia ada dekat description. Lepas itu, okey, script hook 5. Okey, link ni pun ada dekat description, so korang boleh ni lah, klik link tu, lepas tu boleh download dekat situ. Okey, yang first kali, paling penting kali ni ni, korang kena download yang atas ni. Yang bawah ni untuk developer. Okey, yang bawah ni untuk developer. Yang ni je download, yang ni je. Alright, lepas tu ni script hook 3.1. Okey, kat bawah ni pergi kat asset ni, lepas tu ni .zip ni, korang download yang itu. Then sama juga native UI. Okey, sama juga pergi kat ni, ni kalau versi ni, yang versi yang baru dia akan keluar terus dia. Okey, asset ni release ni. Lepas tu luar plugin ni download sahaja. Okey, lepas tu pack life ni download, hip limit adjuster download, download je dulu ni. Hip adjuster ni pun download je. Last sekali, okey, ni dia F7YO, hip config dia. Okey, lepas tu ada dua lagi, dua lagi, itu trainer, sorry, trainer. Okey, trainer satu menu. Ini menu ni, menu ni kadang masuk ada dekat page ni, main page ni. Lepas tu kat ada razor ni, razor punya pin comment ni. Ni right click, masuk je ni. So korang download dari sini menu PC version 1.4 ni. Okey, ni zip ni. Then lepas itu bunyi endos ni back. Korang boleh pilih sama ada nak enhance multi trainer ataupun simple trainer sajak 327. Tapi aku lagi suka ni simple trainer ni, pasal function dia banyak. Okey, download, korang boleh download ni. Lepas tu dah, dah settle. So main untuk basic ya, dah settle dah. Okey, kali ni kita tunjuk lah macam mana nak installkan semua tu. Alright. Okey, lepas korang dah download apa ni, OpenIV tu, okey, tak apa. Dia akan keluar installer bentuk dia macam ni. Ni folder ni aku simpankan semua mod-mod ni. Okey, dia akan keluarkan installer macam ni. Dia akan keluar ni. Korang double click ni, run, dia akan install. Biasalah select language lah, apa semua, terms and agreement lah, apa semua tu. Okey, bila dah siap install, dia akan keluar macam ni, lambang macam ni, OpenIV. Ini dia. Okey, click OpenIV. So dia akan keluar macam ni. Ada GTA Liberty City lah apa semua ni. Okey, kita klik ni. Ni under Windows ni. Okey, klik, dia akan keluar macam ni. Dia akan cari file dia untuk synchronize. Tapi biasanya kalau ini baru, korang baru first install ni, dia takkan apa nama, keluar ni. Dia akan keluar satu lah kotak, lepas tu dia kata suruh browse. Lebih kurang macam, lebih kurang macam ni lah, lebih kurang lah bentuk dia, lebih kurang macam ni lah, lebih kurang. Okey, klik, klik and browse. Okey, alright, macam apa tadi tu, kat sini ni. Okey, GT Steam Library macam ni lah, common, klik ni lah, select folder, dah habis. Okey,
aku kena cancel lah pasal dah sudah kan. Alright, bila dah sudah tu semua, dia dah keluar, dia dah synchronize kan tu. Okay, bila masuk balik korang ni tekan edit mode. Bila korang tekan edit mode ni, dia akan keluar satu button ASI manager dekat sini. So, aku dah sudah dah, so dia takkan keluar lah. So, bila korang klikkan button ASI manager tu, dia akan keluar ini ASI manager open IP CTA5 ASI manager ni semua. Cuma yang ni tiga-tiga ni warna biru. Tu dekat sini not install, not install, not install. Okay, korang install ni. Yang wajibnya is ASI loader ni dengan OpenIV ni, OpenIV.ASI ni. Dua ni kena install. Open camera ni sekali korang nak pakai ke tidak. User korang baca ni, enhance free camera boundary limitation in Rockstar Editor. Kalau korang rajin pakai Rockstar Editor, bolehlah install benda ni. Kalau tak, tak payah lah. Okay, close. Dah sudah install tiga-tiga ni, close. Bila korang install OpenIV ni, dia akan keluar satu lagi. Dia akan keluarkan satu lagi folder, iaitu mod folder. Okay, alright. Kita minimize dulu. Then kita buka ni Start Explorer kita. Okay, buat yang Windows ni macam ni. So senang. Okay, alright. So bagi, biar Windows ni macam ni. 1, 2, 3. So senang untuk korang nak ni lah. Okay, yang atas ni korang buka dia punya main directory GTA ni. Okay, bawah ni pula. Okay, korang dah download semua tu tadi kan. Macam aku dah save kat dia dekat sini. Under script mode main. Ni dia akan keluar jadi GTA 5. Okay, adjuster ni, luar, pack life, release ni. Ini native UI. Itu ni script hook 2215, script hook 3.1. Extract semua separate folder. Make sure korang dah ada WinRAR. Tak ada lah, korang boleh download je dekat ni Google Chrome. Okay, ambil ni semua. Ni GTA 5 adjuster ni, copy paste ni yang 650MB. Paste ni. Okay dah. Alright, lepas tu ni adjuster 750MB. Okay, ni copy paste dekat main root folder dia luar. Okay, copy paste. Okay, dah pack life. Okay, copy paste. Okay, dah right main. Jadi ini sebab ni native UI ni .dll dengan .xml ni korang copy dia, bagi kat script folder. Okay, paste kat sini, kat script folder, kat dalam script folder. Korang jangan paste dekat root pula ni. Kalau korang masuk mission ke apa, korang download mission ke semua lah, semua tak dapat main lah. Okay, native UI dengan dua native UI ni korang kena masukkan dia dekat script folder. Make sure dekat script folder. Okay, ni dia. Okay, alright, dah sudah. Okay, script hook ni folder kau bagi sini, folder 215 ni bin. Copy din put 8 ni dengan script hook 5. Copy paste. Replace kan din put, din put 8 tu. Sebab bila korang buka OpenIV apa ni, install OpenIV.ASI tu, dia akan automatically dia akan install yang din put 8 tu. Okay, lepas tu replace saja. Alright, lepas tu ni script hook.net 3.1 ni. Okay, korang kena buka configuration setting ni dan keluar macam ni. Reload key tu korang kena tukarkan ke insert. Okay, tukarkan ke insert. Console key tak perlu, tak macam pun. Itu kalau developer mungkin lah. Kalau tak, tak payah. Okay, save. Copy kan semua ni. Skip hook, skip hook, skip hook, skip hook, skip hook ni. Sorry, skip hook ni semua. Copy, paste. Okay, siap. Alright. Okay, sudah. Delete ya, kemudian delete ni jadikan dia backup. Okey, lepas tu tadi kita dah apa, trainer, simple trainer dengan menu trainer. Okey, sudah. Alright, menu trainer ni korang copy paste ya, jadi paste. Okey, sudah. Back, remember menu ni, menu stuff ni
folder yang tu dengan menu .asi ni. Okey, bila sudah pada balik sini delete dia. Ni trainer .asi ni dengan trainer configuration ni. Okey, copy ke tu paste. Alright. Kalau sudah dah ada dah. So tak payah nak ni lagi dah. Okey. Okey, dah sudah, dah settle tu. Maka habis. Alright. Kita buka pula apa ni? Ah, sorry, sebelum tu. Balik sini balik. DMS mod ni. Okey, tadi kita download apa ni? Config kan, game config tu. Dengan keluar macam ni. GTA 5 config version 24. Okey, kalau korang punya 2215 ambil ni. Test ni. Kalau tak 200 ke 2189 ke 1737 ke apa semua ni kat sini. Pilihlah version korang 1737, 1737.6 apa semua ni. 2000 lah apa lah. Ijadahnya. Okey, dah sudah. Okey. Korang boleh pilih lah ini traffic dengan pad ni mana satu orang nak macam aku. Kita pakai ini. So nampak balance sikit lah. Tak ada jam sangat jalan. Kereta je banyak. Okey. Ingat ni. Alright. Satu lagi. Dekat mod ni. Korang kena copy dulu. Okey. Macam ni. Korang tengok sini. Alright. Korang ni. Buka mod ni. Right click. Okey, right click, buka, buat folder baru. Update as per copy, macam copy balik ni. Dua ni. So buka ni, right click, new folder, tulis update. Lepas tu buka lagi satu, new folder x64, standby. Dua ni. Okey, bila dah sudah, click, right click update ni. Okey. Right click update tu. Korang kena copy ni. Okey, ini tau. So, update tu daripada update yang ni sebenarnya. Update ni copy. Copy ni lepas tu dekat mod buka update ni paste kat sini. Macam tu. Atau macam mana kita lah korang buka lah benda ni kan. Kita tengok apa suka buka dulu bawah atau bawah macam tu. Okey, ni kita balik ke root folder ni. Ha ni. Kita buka mod. Yang juga dekat sini. Update. Update dekat dalam dia. Buka dalam dia sini ha ni untuk dia sama nampak ni 64 update ha, dia macam tu. Okay, buka 64 ni pula, buka 64 ni korang copy new folder dia cpack je ni tak payah, dua ni tak payah, data dengan metadata ni tak payah. Okey, buka ni ni tak apa, ini same, ini kemudian pula nanti aku tunjuk macam mana apa ni nak MP yang mana satu, page day yang mana satu untuk di ni kan download kan. Sama jugalah ini common ni E, I, N, M ni tu nanti lah. Itu kemudian cerita. Tapi yang penting basic yang tu dulu. Ok, so bila dah masukkan dia update.rpf pun kat dalam mod dekat OpenIV ni. Ok, korang pergi sini. Ataupun kalau belum lagi lah, kalau malas nak ni kan, update ni pergi kat sini update.rpf ni nampak ni show in mod folder. Ataupun copy to mod folder. Okey, korang klik kan dia. Klik, dia akan keluar masuk ke ni mod folder. Alright. Update.rpf. Okey, common data. Ni dia game config-nya. So, dia akan keluar situ. Balik ke script. Config. A5 ni. 2215. Okey, tadi aku nak pakai is ni. 1.5. So copy paste. Ok, dah sudah je settle ni. Barulah buka game. Buka Rockstar tu. Rockstar editor. Rockstar editor lah, Rockstar launcher ni. Dan klik on Steam untuk main game dia. Ok guys, kita masuk ke game dulu. Alright. Okay. Kalau tengah F3 untuk keluarkan apa ni? Simple training punya ni. Menu. Lepas tu kalau tekan F8 akan loadkan menu punya ni. Then
baru boleh keluarkan dia punya ni lah. Sebenarnya tekan lagi sekali, tekan F8 tu tekan dua kali, dia akan load kena menu. Satu lagi dia akan keluarkan menu punya ni, dia akan keluarkan menu punya menu. Okey, lepas tu balik ke ni simple frame dia, tekan F3. Ada beberapa perkara juga yang korang kena buat. Okey, antaranya timing. Timing ni ni rutan duration ni better korang bandingkan. Kalau tak nanti cepat gila, tahu-tahu dah malam. Kata korang lah kalau ni, tapi better bagi aku ni, korang set lah ni apa korang nak. Okey. Dan teleport, ada teleport ni. Enable MP Maps. Kalau korang try enable MP Maps ni pun, korang boleh download lagi satu ni lah. Enable all interiors. Tapi tu apa, dan misi ke, dan dekat vehicle sini ni sekali korang, korang boleh ni juga default radio station ni turn off. Ok, dan sini pergi ke apa ni, dekat nombor 6 dekat numpad, dia akan ke page sebelah ni, reveal full map. So kau dah tuduh and prison on map. So save setting. Ok, minis dia ni akan ambil take sekiranya dalam masa beberapa saat. Sudah. Ok, korang dah boleh main lah. Korang boleh lah belasah beberapa, korang boleh test. Ok, nak apa ni, nak try spawn kereta. Dia bukan ni vehicle spawn. Dia ambil lah ni, apa tu, muscle car contohnya. Belasah lah kita pun. Kau menu pula, biasa lah. Ok, ni vehicle option, vehicle spawner, mana scooter ke apa. Ok, ambil lah belasah kereta pun di pun V1, tapi lah ok, itu ada. Ok guys, terima kasih kerana menonton, terima kasih kerana subscribe. Kita jumpa lagi di video tutorial yang akan datang. Assalamualaikum. Assalamualaikum.